Assalamualaikum, kita nak masak kamhyun prawn. Okey, mula-mula kita perlukan minyak. Okey, kita masukkan 40 gram minyak untuk kita masak udang tu. Okey, kita panaskan dulu dalam 3 minit minyak tu. Okey, 120 suhunya. Okey, bila dah panas baru kita masukkan udang. 250 gram udang besar sikit lah. Okey, ni udang bapa untuk kita tangkap. Okey, lepas tu kita masakkan udang tu dalam high temperature. Jangan risau tak hancur pun udang tu. Nanti kita tengok udang tu hancur ke tak. Okey, selama 4 minit. Selama 4 minit. Okey, kemudian bapak tengok udang tu cantik je. Lepas tu kita keluarkan udang dan kita masuk bawang putih, bawang merah. Kemudian kita masukkan halia, cili api. Okey, lepas tu kita akan udang kering. Lepas tu kita akan kisar bahan-bahan tersebut. Okey. Kalau kita nak cili api nak pedas sikit, kita bubuhlah lebih sikit. Okey, kisar. Okey, jadi macam tu. Jadi macam tu, kita bubuhlah minyak untuk kita tumis pula bahan-bahan yang kita kisar tadi. Lepas tu kita masukkan serai, kita masukkan serbuk kari, lepas tu kita masuk daun kari. Lepas tu kita masakkan selama 6 minit. Okey, dah masak, baru masukkan udang. Lepas tu kita bubuh kicap dalam sesudu, gula sesudu. Okey, lepas tu kita gaul lah. Okey, kita tak payah gaul. Thermomix Cik Tung yang masakkan. Dah siap, senang sangat. Dan masakan ni yang sangat famous, ni sedap gila. Korang kena try masak kamhyun, udang masak kamhyun. Okey, inilah hasilnya. Selama berapa minit je, tak sekejap sangat masak. Tak payah pening-pening, tak payah dapur bersepah. Sebab Thermomix memang buat kerja kita. Kita cuma masukkan saja bahan. Selamat mencuba. Bye.